cana tu. Setiap masalah telah pun dirungkai oleh Profesor Hangit dalam cana tu. Tak ada masalah, jangan risau. Ajukan dekat bawah ni. Profesor Hangit akan jawab semua masalah anda. Okey, Prof. Ya. Yeah. Kita ada lagi. Mamat ni saya tengok memang masalah dia memang amat berat. Kita menjemput Encik Lee. Ya. Yeah. Silakan. Nampak berat lah. Berat. Berat sangat. Depan sikit. Masuk sikit. Okey. Sikit. Tarik pun tak ada tahu berat. Okey. Sekarang ni Encik Lee, masalah yang tak boleh nak diselesaikan tu jangan risau. Semua akan terjawab oleh Profesor Hangit. Tapi sebelum tu saya nak tanya orang Malaysia. Malaysia. Oh, patut baju Malaysia. Jadi boleh tanya apa masalah-masalah yang dihadapi oleh Encik Lee. Profesor kita akan jawab. Masalah pertama, saya ni kerja di BKL lah. Bagi ofil lah. Kerja memang banyak lah. Setiap kali kerja, mesti saya stres. Macam mana tu nak selesaikan masalah? Maknanya, bila buat kerja, stres. Stres, ya. Bila buat kerja, stres. Awak rasa apa agaknya awak nak buat? Masa stres? Masa stres tu. Masa nak tidur. Itu masalah saya ni. Itulah dia. Jawapan dia, tidur je. Tidur je. Walaupun tengah kerja. Cuba je. Saya stres, bos. Tidur. Saya stres, bos. Tidur. Saya stres, bos. Praktikan cuba dua kali. Try. Cuba. Sebab cerita awak mungkin agak kaku betul betul. Bayangkan saya bos lah. Okey. Cuba. Saya stres, bos. Tidur tu nak kena keluar. Nak kena cakap. Saya stres, bos. Saya nak tidur. Saya stres, bos. Saya nak tidur lah. Jangan cakap nak tidur je. Saya stres, bos. Nak tidur. Tak payah nak. Saya stres, bos. Tidur. Saya stres, bos. Tidur. Okey. Itu punya saya. Itu boleh selesai tu. Selesai. Okey. Jadi ada masalah lain lagi? Apa dia? Masalah gaji lah. Gaji. Memang masalah tempat kerja. Time gaji je. Mesti habis. Time gaji mesti habis. Biasa mesti gaji berapa bulan? 25. Tak payah ambil. Tak ambil. Confirm tak habis. Alamak. Iyalah. Kalau ambil je habis. Jadi tak payah ambil gaji. Macam tu lah. Selesai? Selesai. Buat macam tu. Okey. Nombor akaun saya ada? Tak ada. Kalau ada nanti gaji tu masukkanlah akaun saya. InsyaAllah selamat. InsyaAllah selamat. Okey, kalau tak ada apa, itu dah, boleh dah settle masalah? Settle. Masa lega? Memang lega. Okay. Cuba yang pertama tadi, ingat? Ingat. Kalau stres, tidur. Okey. Sambil lelah tu boleh praktis. Kalau stres, tidur. Kalau stres, tidur. Saya baru dapat prof sebenarnya. Kalau stres, tidur. Okey. Boleh saya tidur sekejap? Boleh. Okey, kita jumpa lagi dalam episod seterusnya. Jamno tu. Stres, tidur. Tidur. Jamno tu.